hura ko ato man pensyon wa. Ucha. Eh. Arbe. नी दो अंगन नली ये आ ताईवे जाये नजर तुम बचाओ रो अन्य नजर ते चूले ओ कम बचाओ नैन मुर्गी बाले उन्हो नैन लिविस्टी नीने तो सजाव सिंगर के नो तेरी के अलेमान से पैदो का तो उड़ू के बदलो ये ओकना मेंट बात Tanya. Hey, cina apa otna? Cina apa otna nta? Hah? Jana uba rama cina be? Hah? Cina be? Isun patet tana be? Kok pun sama aja tetap dia aku tu. Nado mai yang talau le. Cerita ni lagi? Hah? Alia jaga. Alia marji. Am talau reka jini okai be? Senok lo apa? Entah sorok apa yang dapat na. Esok tu tuan tu nape? Mayon, jus senam. Kau pesan apa? Iti iti yang ayu peng, alam gejala banyak. Entah tu mana. Alam gejala banyak, bandur es krim marum tor nama. Cina apa cikinnya? Cina apa cikin minta alam kaji ini ingkar kering marumnya kamu dah na? Cilik itu marah kuah. Cilik itu marah kuah. Kamu dah na cuy lo? Cuy ni itu na. Kau yang senoi na agam lo. Hup. Are? Aku lagi ni dia nanti kindo are? Oh, rata enggak? Aau. Hei, siapa tiga tane? Hah? Hulu mana tu? Kamu sampai ni? Hah? Are, nak masih terang pun tuan mau kuli ijarah kau tano? Ain kulinya, kulinya, ain kulilikannya. Cilik itu kulik gua. Arey, am impa itu muncul lah. Ini tara ini kena. Ini tu Cina, am lawan am kulinya. Inka kon tak kupuli. Tiri pada menurut Cina am namanya. Arey, ini am tu rasa. Rasa tu Cina am cik ya. Abah rasa kambdan. Abah syarat kambdan. Abah syarat kambdan kan aja. Abah buku jadi pagi lagi entah rasa kambdan.
ఏంటో